Hey, assalamualaikum guys. Welcome to vlog Slumber Fauna Photography. So, malam ni aku request, adik aku request untuk aku lighting tadi ni. Adik aku suruh masak maggi goreng. So, hari ni malam ni tadi baru lepas berbuka. Sekarang pukul 9 lebih mungkin. Okay. So, adik aku request nak makan maggi goreng. So, jom kita tengok resipi maggi goreng bujang daripada aku. Kita try. Okay, jom kita tengok bahan-bahan dia yang aku guna untuk buat resipi maggi goreng ni. Okay, yang mana yang masih baru dengan channel aku ni, bolehlah korang subscribe, like, share and comment. Korang jangan lupa, itu penting. Lepas tu follow IG aku, follow Facebook aku. Okay, untuk tengok next video insyaAllah. So, let's check this out for my recipe. Maggi goreng bujang. Bye. Bawang Holland, 3 ulas bawang putih. Kubis, sebiji telur yang dibasuh. 2 paket maggi kari. Yang ini paling penting untuk buat maggi goreng bujang. Okay guys, first kita kena panaskan air ini sehingga gelegak untuk kita rebus maggi kita. Okay, jangan lupa tu. Yang penting tunggu dia. Ah guys, dah nampak kan air itu dah gelegak. So kita masukkan maggi ni dalam ni. Okay, kita masukkan dua sekali. Kita guna 2 paket tadi kan maggi ni. So kita masukkan dua-dua. Okay, kita tunggu sampai maggi ni dia jadi lembut. Nanti kita angkat. Slowkan sikit api. Okay guys, jangan lupa tu. Kau ambil maggi tu bila masukkan maggi tu, bila air tu dah gelegak. Kalau tak gelegak nanti lambat pula nak apa ni bagi maggi tu lembut kan. Ingat tu. Ha, maggi ni dah lembut. Okay, lepas ni korang boleh apa ni, orang kata sejatkan dia dulu. Sekejap lagi kita angkat, kita sejatkan maggi ni dulu. Okay, ingat tu, jangan lupa guys. Sorry lah tak boleh nak tunjuk muka sebab tak muat. Maklumlah kita ni besar dalam frame gambar ni. Kan maggi ni kita dah angkat, kita dah sejat. Nanti kita letak tepi. Okay, angkat macam ni, sejat dulu tau, bagi air dia turun, basuh dulu. Okay, ingat tu. Okay guys, jom kita buat maggi goreng bujang aku. So kita panaskan minyak dulu dalam kuali ni. Sikit je kita panaskan minyak. Okay, panaskan dulu. Okay guys, aku rasa macam dah panas minyak ni. So kalau rasa dah panas, okay, kita ambil bawang tadi, bawang Holland dengan bawang putih ni, Holland putih. So kita tumis nanti. Ni bawang Holland ni aku potong kecil-kecil, bawang putih pun aku potong kecil-kecil. Then korang tumis sekali. Jom kita masukkan. Okay, kita masukkan semua. Kita tumis dulu. Okay guys, so tadi kita ada maggi kari tu kan, dalam packaging tu ada pes dia, rencah dia kan, yang ni. So kita masukkan rencah dia, ada 2 rencah, so kita masukkan semua dalam ni. Okay, ni baru 1 rencah, kita masukkan semua. Okay, masukkan 1 lagi rencah. Masukkan semua. Okay, kita kasih dia sebati. Okay guys. Okay. Ha, jadi macam ni bila sebati. Nampak tak? Lighting tidak berapa membantu lah. Aduh. Tak apa, tak apa. Okay, bahan dia. Aku lupa nak tunjuk tadi. Chili bowl. So aku nak masukkan sikit je chili bowl dalam ni. Satu ni je. Sudu je. Okay. Bagi ada rasa pedas-pedas sikit. Ustaz, minum kacau. Kacau sehingga sebati. Okay, next korang masukkan garam. Masukkan garam secukup rasa. Sebab rencah dia tadi, rencah kari tu dah masin sebenarnya. So kita letak sikit je. Kita bagi hawa-hawa rasa je. Ha, gitu mak aku kata, bagi rasa je. Ha,
Lepas tu kita masukkan Ajinomoto. Kita masukkan sikit je. Bagi ada je. Masukkan. Okay. Kita kacau dulu. Lepas tu aku suka guna Maggi cukup rasa. Kita guna cukup rasa sikit. Masuk sikit je. Okay. Kita nak masukkan ni sos cili sikit. Aku nak masukkan. Okay, aku masukkan sikit je sos cili. Lepas tu kicap pekat, kicap jalan. Kita masukkan sikit je. Bagi nampak hitam sikit. Okay, sikit je kita masukkan. Okay. Dan kita kacau dia. Terkacau dia sehingga dia sebati. Guys, minyak tu masak dengan penuh kasih sayang. Acik, wah, masih membujang kasih sayang. Kasih sayang, tak mana. Okay. Okay, dah nampak kemerah-merahan tu. Okay. So, aku nak masukkan ni kubis. Tadi kita masukkan sos sikit. Adik aku tak apa suka, tapi aku suka. So, kita masukkan sikit. Lepas tu kita ambil Maggi tadi. Maggi yang telah disejat. Ni kita ambil Maggi ni masukkan. Semua sekali. Kita masukkan dan kita gaul sehingga rata. Oh guys. Tuan sudah hampir siap. Tuan tanya kan telur tu bila letak? Ni tips aku nak masak goreng-goreng. Aku masukkan telur tu lambat sikit. Okay guys, dia dah nak masak. So, ni telur tadi. Jom kita pecahkan dia. Aku pecahkan dia. Masukkan macam tu. Okay, buang jap. Dia jadi macam tu. Okay, so kita kacau sekali dengan Maggi kita sehingga rata. Tenang je guys, masak ni. Yang bujang tak tahu nak buat apa-apa kat rumah, bolehlah try. Kat rumah kan, asyik mak je masak. So, sekali-sekali kita kuas. Aku guna dekat sikit. Ngam-ngam soy. So, dah nak masak. Sekejap lagi aku tunjuk yang full punya dekat atas pinggan. Boleh eh? Stay tuned guys. Okay guys, dah siap masak tadi Maggi goreng bujang daripada aku. Ni Maggi goreng. Nampak? Tu dia. Okay, itu sahaja resipi aku untuk hari ni. So, aku nak makan. Lapar. So, lepas ni insyaAllah akan ada lagi konten-konten yang menarik. So, aku harap resipi ni berguna untuk korang semua. Boleh guna untuk musim-musim Ramadan, musim-musim PKP ni. Duduk kat rumah. So, aku harap korang stay at home, stay with family, enjoy your day. Patuh arahan PKP, okay? Kita jumpa di next vlog. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, jangan lupa subscribe channel aku. Like, share and comment. Dan jangan lupa follow my IG dan my Facebook. Okay guys, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.